Mesyuarat Jemaah Kabinet terkini bersetuju dengan saranan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim agar kerajaan mempercepatkan projek-projek kecil yang memberi kesejahteraan kepada rakyat. Menurut Anwar yang juga merupakan Menteri Kewangan, mulai hari ini sehingga 31 Disember 2023, semua projek kerajaan persekutuan yang merangkumi penyelenggaraan dan pembaikan yang bernilai RM1 juta boleh dilaksanakan terus oleh kementerian dan agensi berkenaan termasuk di peringkat negeri atau daerah tanpa perlu melalui jabatan teknik iaitu termasuk Jabatan Kerja Raya JKR dan Jabatan Pengairan dan Saliran JPS. Had nilai sebut harga perolehan kerja juga ditingkatkan daripada RM500,000 kepada RM1 juta. Selain itu, had perolehan secara cabut undi ditingkatkan kepada RM200,000 daripada RM100,000. Bagi membolehkan kontraktor kecil turut mendapat faedah, Perdana Menteri mengumumkan kemudahan pembiayaan kepada kontraktor bagi meningkatkan penglibatan kontraktor kecil dari pelbagai kelas untuk sama-sama terlibat dalam melaksanakan projek berskala kecil. Susulan itu, kerajaan juga akan memperkenalkan kemudahan pembiayaan secara financial close bagi memastikan kontraktor tiada masalah aliran tunai dan kerja disiapkan mengikut jadual. Menurut Anwar, kerajaan perpaduan akan terus mempertegak dan berpegang pada prinsip tata kelola baik dalam pentadbiran. Namun, pada masa yang sama, kerajaan akan terus memastikan perolehan kerajaan khususnya melibatkan projek-projek cakna rakyat seperti pembaikan dan penyelenggaraan sekolah daif, klinik daif, jalan-jalan berlubang akan dilaksanakan pada kadar segera. Ini bagi memastikan kesejahteraan dan kebajikan rakyat terus terpelihara.